السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، الحمد لله رب العالمين، والسلام على أشرف الأنبياء وعلى آله وصحبه إنك لم تنعم

Perbezaan dan perceraian da, uh, mana perbezaan menyapu khuf dengan membasuh dua kaki pada wudhu. Uh, basuh dua kaki itu pada mewudhu. Pertamu pada binas uh, pada binasa menyapu uh, menyapu dua-dua mozo uh, dan perceraian menyapu khuf dengan membasuh dua kaki uh, dan perceraian menyapu khuf uh, dengan membasuh dua kaki pada wudu pertama. Hmm. Uh, dan perceraian menyapu khuf dengan membasuh dua kaki pada wuduk. Uh, jadi Perkara yang berbeza di antara uh, menyapuuk dan membasuhkan dua kaki perut Ah, uh, pertama jadi maknanya perceraian tu ada beberapa perkara uh, perceraian tu ada beberapa perkara uh, tepat jadi perbezaan. Uh, pertamanya pada binasa menyapu dua mozo dengan kedatangan janabah. Uh, kerana do'if nyu nyu sapu dua mozo bersalahan pada membasuh dua kaki Tiada membinasakan dia dengan janabah. Jadi maknanya kalau kita ambil wuduk, kita basuh kaki. Aa, sekiranya kalau berjunuk dengan tak batal wuduk lah. Kalau berjunuk dengan tak batal wuduk. Seperti keluar mandi. Aa, keluar mandi dengan sebab bermimpi. Aa, bermimpi tu dalam masa dia... Uh, dan uh, mimpi dia tidur dengan uh, bermimpi dalam duduk. Mana dia lena uh, dalam duduk uh, tetap tempat duduknya maka tak batal wuduk. Lepas tu dia mimpi keluar mandi. Artinya dia memandang kepada suatu yang naik syahwah uh, sehingga keluar mandi uh, dengan tidak setuh zakat, dengan tidak jimok perempuan. Aa, maka wuduk dia tu tak batal Tapi wajib mandi lah Tapi wuduk dia tak batal ya, Sebab dia basuh kaki Tetapi kalau wuduk dia aa, Dengan sapu dua khuf aa, Maka batal aa, Maka wuduk dia tu batal <tuh> Sapu dua khuf tu batal Jadi maknanya kena basuh balik Dua kaki aa, Itu Jadi maknanya <tuh> sapu dua khuf sekiranya kalau dia ambil wuduk apa ha, tu dia tidak basuh kaki dia sapuhkan dua khuf maka sekiranya kalau dia berjunub dengan tidak batal wuduk tu maknanya sapuh khuf tu batal Maknanya apabila dia mandi itu mesti kena basuhkan kaki. Ha, tetapi basuh kaki aa, basuh kaki itu memadai basuh kaki pada mandi. Hmm. Dan jika wajib menanggal khufnya pada kedua-dua sekalipun. Dan jika wajib menanggalkan khufnya aa, pada kedua-dua sekalipun. Aa, jadi kalau berjunub tu apabila dia nak mandi tu aa, wajiblah dia kena buangkan kasut aa, sekalipun jadi maknanya uh, janabah aa, tidak membatalkan basuh kaki aa, tidak membatalkan basuh kaki dan janabah tu membatalkan sapuh walaupun ketika mandi tu kena buang kasut sekalipun uh, dan demikian lagi uh, binasa ia dengan nyata sewaktu daripada kodam yang wajib menutup menutup dia sebab cari atau fasik atau lain uh, atau lainnya pihak bawah atau pihak atas atau lainnya yang ditutup dengan dua moza itu Hmm. Dan demikian lagi binasa ia ia dengan nyata suatu daripada kodam. Ha, daripada tapak kaki yang wajib menutup dia, dia kodam. Ha, sakat wajib kena tutup. Nah, ha, Sakat dan wajib kena tutup ha, pada khuf. Itu ha, dulu tu dia ada dia, dia, dia katanya wajib menutupkan akhuf ah, tu menutupkan dua kaki sakatan wajib kena basuh, maknanya mulai daripada, maknanya sakat dua mata kaki ke atas ah, dah. atas sikit pada dua mata kaki sekiranya kalau kawasan tu mana atas sikit pada dua, dua mata kaki sehingga sampai ke hujung jari lah ah, situ sakatan yang wajib ditutupkan dia Maka sekiranya kalau nyata kaki aa, dan sebab cari aa, atau fasik rusak atau lainnya. Uh, cari tu pihak bawah atau pihak atas atau lainnya. Aa, yang ditutup dengan dua mozaik itu. Aa, jadi kawasan wajib tutup tu jadi terbuka, nyata, nampak kaki aa, sebab carit ke atau pijak Paku ke masalah Atau kena kacau ke Artinya dia dah lama dah pakai aa, <coughs> Maka sekiranya Apabila nyata Dua kaki tu maka tak boleh Kita nak lah, Maka wajib ditanggalkan Keduanya dua mazhar Jadi mananya Kalau kita sekarang ni aa, Contohnya <coughs> Kita sekarang ni ada wudhu tapi wuduk kita ni wuduk sahpukuh lah. Lepas tu kita ada wuduk, kita berjalan-jalan tiba-tibanya cari. Dua sebelah mana-mana pun aa, ada cari. Maka kita nak solat dengan begitu tak boleh. Aa, maka wajib kena tanggalkan dua khuf basuh kaki. Ha, lepas tu boleh solat lah. Tak payah ambil wuduk lain sebab kita tak batal wuduk. Tetapi kalau kita batal wuduk ketika cari sana itu, ketika tu kita dah batal wuduk. Maka kena ambil wuduk basuh kaki lah. Nak sapu tak boleh. Lepas tu ketika cari sana itu, ketika tu kita ada wuduk. Lepas tu kita nak salat. Maka tak boleh nak salat juga. Mesti kena tanggalkan dua khuf. Lepas tu basuh kaki. Ah ha, terus boleh salat lah tak payah ambil wuduk lain sebab kita tak batal wuduk. Cuma nyah huh, khuf yang rusak. <coughs> ah, membasuh dua kaki tiada membatalkan dia. Tiada membatalkan dia. Aa, <coughs> aa, kalau kita basuh dua kaki, aa, kita ambil wuduk, kita basuh dua kaki tidak jadi kita ni dalam masa boleh nak sapu khuf. Kita ni di dalam masa boleh nak sapu khuf ialah orang yang bermukim sehari semalam artinya orang yang musafir tiga hari tiga malam. Lepas tu kita pun dalam kat sekarang tu kita pakai khuf. Lepas tu apabila kita ambil uduk kita basuh kaki tidak sapu khuf sebab sapu khuf ni bukan wajib. Uh, asalnya harus tapi sekali ni kita kalau kira masa nak sapu khuf ada lagi, banyak lagi, luas lagi. Tapi hari ni sekali ni kita kita apa dia? Ha, kita ambil wuduk, kita basuh kaki. Sudah basuh kaki, kita pakai khuf. Selepas pada pakai khuf tu, berjalan-berjalan tak salat lagi ni. Tak salat lagi. Sudah kita ambil wuduk, kita pakai khuf. Sudah pakai khuf, ha, berjalan pusing-pusing sekejap, khuf tu cari apabila khuf tu boleh ke tidak kita terus solat? Ha, jawabnya boleh. Sebab kita basuh kaki bukan kita sapu khuf. maksudnya begitu. Ha, <coughs> tu rupanya begitu. Ha, bersalahan membasuh dua kaki tiada membatalkan dia. Aa, tiada membatalkan, tiada membatalkan oleh oleh nyata dua kaki. Ha, tiada membatal yang ini tiada membatal nyata sewaktu daripada kodam aa, akan akan dia akan basuh dua kaki aa, rupanya begitu jadi kita aa, kita di dalam masa masa boleh nak sapu lagi aa, nak bagi nampak masalah, kita sekarang dalam masa boleh nak sapu lagi. Maknanya belum sampai sehari semalam kalau kita bermungkin. Belum sampai masa tiga hari, tiga malam kalau kita yang musafir. Tapi kali ni, aa, contohnya aa, apabila dekat-dekat nak masuk zuhur tu, kita pun ambil wudhu. Tapi wudhu kita, walaupun dalam masa boleh nak sapu khuf, kita tak sapu khuf, kita basuh kaki. Basuh kaki. Sudah basuh kaki, pakai khuf. Pakai sekejap, jalan-jalan, pusing-pusing sama tak nak solat tu, artinya kita pakai khuf, jalan pergi masjid. Tengah-tengah berjalan pergi ke masjid tu, khuf kita tu cari nampaklah hujung jari masalah nampaklah kawasan wajib tutup tu nampaklah kaki maka boleh ke tidak kita nak terus solat ha jawapnya bolehlah ha sebab kita khuf rusak kita bukan sapu khuf kita basuh kaki ha kalau khuf jadi rusak pun tak ada masalah sebab tadi kita ambil wuduk kita tak sapu khuf kita kita basuh kaki ha boleh terus solatlah ha solat dengan keadaan pakai khuf tak mengapa Haa <coughs> dan demikian lagi wajib menanggalkan keduanya dua khuf atau dua moza tak tak mana manakala habis masa sehari semalam bagi orang yang hadir dan tiga hari tiga malam bagi orang yang musafir. Uh, dan wajib menanggal kedua moza dan membasuh kedua dua kakinya jika belum batal wuduknya. Uh, <coughs> Jadi apabila kita pakai khuf tu dah habis masa. Uh, apabila habis masa sehari semalam. Ah uh, habis masa atau ialah sehari semalam bagi orang bermukim atau 3 hari 3 malam bagi orang musafir. Uh, contohnya kita ni nak solat Zuhur Uh, kita katanya zuhur tu satu setengah. Uh, maksud zuhur tu satu setengah. Lepas tu kita habis masa di pukul dua belas. Kita habis masa sapu tu di pukul dua uh, belas. Jadi maknanya pukul dua belas tu habis masa sapu. Lepas tu nak salat zuhur, tak boleh kita nak sapu di atas khuf. Maknanya wajib kena kena tanggalkan dua khu. bukan maksud kata habis masa tak boleh pakai kena buang terus ah ha, bukan begitu ha, dia katanya wajib menanggal ha, menanggalkan keduanya manakala habis masa sehari semalam berkata apa apa bukan maksud katanya habis masa dipukul 12 korolah kena buang kena tanggalkan kasut tak boleh nak pakai lagi ah ha, bukan maksudnya begitu. maknanya kalau habis masa dipukul 12 Ha, biar habis masalah. Kita pakai khuf, pakai lah. Ha, tak ada masalah sebab kita tak ada nak solat lagi. Lepas tu, kena tanggal tu bila? Maksud kata wajib menanggal tu apabila kita nak solat zuhur. Apabila kita nak solat zuhur, maka mesti kena tanggalkan dua khuf basuh kaki. ah ha, itu maksudnya begitu. Bukan kata habis masa kena buang terus. ah ha, bukan begitu. ah ha, kena tanggal terus. ah ha, bukan. Jadi maknanya kalau kita katanya kalau habis masa pukul 9 malam. Lepas pada kita solat isya dah lah. pukul pukul roblah malam. Kita katanya pukul 12 malam tu habis masa saya pukul. Lepas tu nanti kita nak solat apa pula. Kalau solat wajib subuh lah pula kan. Maka kena buang terus kan. Ha, tak tak nanti nak salat subuh kita nak ambil wudhu ah ha, situlah kita kena buang tanggalkan dua khuf basuh kaki ah ha, begitu <coughs> lepas tu masalahnya begini ketika habis masanya kita dalam batal wuduk ke kita dalam masa dalam ketika habis masa sapu tu kita dalam wuduk ke di dalam berhadas Ha, contohnya begini Kita katanya Pukul satu lah ha, Pukul 1 Pukul 1 tengah hari Habis masa sapu ha, Sebab cukup Sehari semalam atau sebab cukup 3 hari 3 malam ha, Habis masa Pukul 1 tu kita Habis masa Tapi belum pada pukul 1 tu Kita ambil uduk Boleh nak sapu ke tidak Ha, belum pada pukul satu tengah hari, pukul tiga belas tu lah. Ha, boleh nak sapu ke tidak? Boleh. Ha, kita katanya, kita dah tahu katanya pukul satu tengah hari ha, habis masa sapu. <coughs> jadi maknanya belum pada masuk pukul satu tu kita ambil uduk. Boleh nak sapu lagi. Ha, jadi kita katanya uh, ha, pukul 12.50, uh, ha, belum pada pukul 1, uh, ha? pukul 12.50 kita ambil wuduk. Boleh sapu ke tidak masa tu? Boleh sapu. Ah ha, kita pun sapu khuf. Sudah sapu khuf tak batal wuduk, tak batal wuduk, tak batal wuduk sehingga masuk Zuhur. Ha, lepas pada pukul 1, masuk pukul 1 habis masa. Ha, maka apabila kita nak solat Zuhur wuduk kita tak batal lagi. Maka kita tanggalkan kasut, basuh kaki saja. Tanggalkan kasut, basuh kaki saja kena basuh muka, basuh tangan, sapu kepala ke tidak? Tidak. Sebab wuduk kita tak batal. Cumanya tak boleh nak salat dengan sebab kita sapu kuf. Maknanya tanggalkan kuf, basuh kaki saja. Ha, basuh kaki terus salat. Ha, begitu. Tetapi kalau ketika habis masa tu kita batal wuduk, ha, maka kena tanggal juga kasut itu, kuf itu tapi kena ambil wuduk lain lah sebab kita batal wuduk. Ah, ha, gitulah kena ambil wuduk kena basuh kaki. Pendak katanya kaki kena basuh semata. Ha, kaki kena basuh. Ha, basuh kaki saja ke ambil wuduk lain ke? Ah ha, tu tengok. Kalau ketika ketika habis masa tu kita belum batal wuduk maka basuh kaki saja. Ha, sebab belum pada ni kita tak basuh kita sapu. Ha, masa gunaan sapu dah habis. Ha, masa gunaan sapu tu dah habis. Ha, <tuh> Nah tu dia masa sapu tu maknanya masa gunaan sapu tu sehari semalam. Kalau orang, orang bermukim. Tiga hari tiga malam kalau orang musafir. Haa dah. Maka tengok dia katanya dan wajib menanggal kedua dua mozanya dan membasuh dua kaki. Uh, basuh dua kaki saja. Uh, dan membasuh dua kedua kaki ha uh, ni dua kaki saja jika belum batal wuduk jadi tapi habis masa sapu ha uh, nah uh, macam pasal ni kita buat misal pasal ni ha uh, maka basuh kaki saja tak payah ambil lah sebab ketika habis masa tu cumanya habis masa kita guna sapu kuf tu dah habis sebab itulah uh, kalau begini dia batal solat kita katanya pukul satu ah kita ambil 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 masa habis masa sapu tu tengah-tengah waktu zuhur kita kata pukul dua uh, ha, pukul dua pukul dua tengah hari <coughs> pukul dua tengah hari habis masa maknanya pukul dua mana pu 14.00 kosong-kosong Empat belah kosong-kosong kita katanya di situ habis masa sapu. Lepas tu, contohnya kita belum pada pukul dua tu boleh nak sapu ke tidak? Boleh. Ha, maknanya pukul satu setengah kita ambil wuduk. Kita ambil wuduk. Boleh sapu ke tidak situ? Boleh. Ha, kita pun sapu khuf. Ha. Lepas tu tak ada solat. Tak ada solat dekat-dekat nak masuk pukul dua. Ha. Kita solat zuhur tengah-tengah kita solat zuhur jam 2.00 batal solat kita sebab jadi habis masa guna sapuh ha, batal maknanya kena berhenti kalau dapat selesaikan zuhur belum pada pukul 2 ha, ah lah. ha, nah dapat habiskan zuhur belum pada pukul 2 tu 2.00 tu ah ha, sahlah semayam tetapi kalau jadi terlambat Uh, pukul 2 zuhur tak habis lagi tengah-tengah duk solat zuhur maka kena berhenti ha, uh, mana batal lah solat maka buat macam mana ha, uh, kena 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 kita ada wuduk kan maka tanggalkan dua khuf basuh kaki semayang balik hmm uh, dan demikian lagi perceraian antara keduanya ha, uh, sapu khuf dan batak dan basuh dua kaki pada ketiadaan meratakan menyapu dua mozo dan meratakan basuh dua kaki ha. jadi mana masalah sapu ni walaupun ganti daripada basuh kan ha, sapu dua khuf ni walaupun ganti daripada basuh kaki tapi kalau kita basuh kaki mesti kena rata basuhan tu mesti kena meratai uh, mulai daripada dua mata kaki atas sikit daripada dua mata kaki sampai ke hujung jari mesti diratakan dengan basuh tetapi sapu aa, skot macam kita sapu kepala saja satu juzuk saja dah memadai jadi itu satu perkara yang pelik eh? aa, kalau kita ambil asal kena kena basuh rata tetapi kalau ambil ganti apa ambil ganti sapu kepala tak wajib merata. Tak wajib basuh pula, sapu. Sapu tu pun tak wajib merata pula. Jadi mana ringan sangat. Daripada basuh, diganti dengan dengan sapu. Ha. Daripada meratai, ganti dengan sebahagian saja. Ha. Itu benda ta'abudi. Ha. Kalau kira, jangan kira dengan akad. Ha. Tuhan kata begitu, begitulah. Ah, dan lainnya, lain daripada yang tersebut. Mana banyak lagi perkara-perkara yang berbeza di antara basuh kaki dan sapu khuk. Ah, betul ya? Kan? <tuh> hmm. Babul haidi. Babul haidi. Uh, ini suatu bab pada menyatakan haid. Uh, ini suatu bab pada menyatakan haid uh, dan barang yang tersebut sertanya serta haid. Jadi bukan bahasan haid semata-mata lah. Uh, bahasan haid dan bahasa, bahasan perkara yang disebut sertanya. Apa dia? Uh, dia sini haid. Uh, apa tu? Apa dia lagi? Uh, hit. Uh, lepas tu satu lagi apa dia? Nifas. Uh, lepas tu apa dia lagi? Istihadah. Itu uh, dikandalki dengan katanya barang yang disebut sertanya. Jadi maknanya di sini nak bab ni nak menyata pasal hid dan uh, barang yang disebut sertanya. Dikandaki barang yang disebut Sertanya itu ialah istihadah Dan nifas Jadi mananya darah yang keluar Daripada orang perempuan tu tak lepas daripada Tiga perkara inilah Darah hid Darah istihadah dan darah Nifas Hmm, hmm itu sebab di sini maknanya kalau sebenarnya nak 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 bagi penuh kena kata bab pada menyatakan haid dan nifas dan istihadah. Ha, kena kata begitu tetapi yang asalnya haid itulah. Ha, sebab darah nifas pun ha, setengah katanya asal daripada darah haid itu juganya nya. Ha, yang darah haid yang tak keluar pada masa mengandung dia keluar pada masa nifas. Ah ha. <coughs> Hmm. Uh, dan iaitu pada lughah mengalir dan iaitu hid lafa hid pada lughah pada asal lughah Arabnya panggilan hid pada asal lughah ni ni hid yang kita nak belajar sekarang tu hid pada makna istilah syar' pada makna dalam syar' uh, hid dengan makna darah-darah tu. Uh, darah bulanan tu itu pada makna syarak. Uh, Ada pun pada makna asal lurah bahasa Arabnya mana mengalir. Dikatakan hadal wadi. Uh, apabila mengalir oleh airnya, air bagi wadi. Anak sungai. Uh, apabila air di dalam uh, air mengalir, air anak sungai itu mengalir, Uh, anak sungai itu maknanya jalan-jalan kat celah bukit antara tepak jadi turun antara dua bukit tu apabila hujan turun air mengalir. maka uh, katanya hadal wadi. Mana mengalir? Ah uh, pada asaluruh. <coughs> Dan pada istilah syarah, uh, hid hid, pad, hid pada pada makna istilahnya ialah Uh, pada istilah syaraknya uh, ni mana hid pada makna syarok lah uh, mak, apabila sebut dalam kitab fiqh maknanya yang ni lah uh, sebut dalam kitab dalam fit, kitab fiqh dan Quran ha, uh, dalam hadis uh, maka makna dia pada syarak ialah darah kejadian hmm. darah kejadian. Maknanya kejadian, maknanya darah yang keluar atas jalan tabiat dia. Darah yang keluar, darah kejadian. Maknanya tabiat. Ha, ya, tabiat. Uh, dia dia darah kejadian keluar ia uh, jadi nak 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 cerita katanya the head ni ialah suatu darah yang dia keluar mengikut tabiat orang perempuan tak macam darah yang keluar sebab kena pisau kalau tak tak luka tak berdarah uh, tak keluar darah uh, begitu kan maka darah yang keluar sebab kena pisau, kena kaca tu bukan darah hid. Sebab dia keluar dia bukan mengikut tabiat asal kejadian. Ha nah, nah. Jadi darah ini ni dia keluar mengikut asal kejadian. Allah Taala letak, Allah Taala jadikan begitu. Sampai masa kena keluar, sampai masa kena keluar. Tapi kalau darah Uh, darah yang keluar sebab luka ni kalau tak luka tak keluar darah kan ha uh, kalau tak luka tak keluar darah uh, <coughs> jadi mana darah jadi kejadian mana asal kejadian mananya tabiat dia nya begitu sampai masa dia keluar sampai masa dia keluar kalau mana tak mesti kata kena luka dulu baru nak keluar bukan-bukan uh, begitu ha uh. so, itu darah kejadian keluar ia Uh, daripada sehingga rahim yani rahim perempuan eh uh, mananya tempat dia keluar tu uh, daripada sehingga sedalam uh, sebelah sebelah dalam bagi rahim perempuan <coughs> Jadi darah tu keluar ni ni ulamu dia cerita begitu apa tu kena tengoklah ke tidak dengan yang yang orang belajar dah, ilmu perubatan sekarang tu. dia katanya darah tu darah tu keluar daripada sehingga rahim maknanya daripada kawasan dalam bagi rahim Uh, katanya rahim perempuan. Rahim tu uh, sarung itu dia panggil wi'a'ul walad. Uh, maknanya sarung apa dia panggil? Peranakan. Uh, tepat. Kalau mengandung, mengandung di situ lah. Uh, tepat anak duduk uh, uh, itu rahim. Lepas tu katanya di situ tu di, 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 di ada satu orang sarap nah keluar darah, darah itu datang daripada situ. Nah, jadi uh, jadi maknanya darah tu darah tu keluar daripada sehingga maknanya ah uh, sehingga tu maknanya sebelah dalam. Uh, sebelah dalam uh, bagi rahim perempuan. <coughs> pada waktu ni pada masa maksusah yang ni tertentu. dia dia ada masa dia keluar. nah dia dia keluar tu ada masa yang tertentu bagi dia. bukan bukan jam berapa. Maknanya ada waktu tertentu. Maknanya tak lebih pada 15 hari 15 malam tak kurang daripada sehari semalam itu dikandaki dengan uh, dengan kata pada waktu yang maksusah yakni yang tertentu uh, <coughs> pada waktu yang maksusah maknanya masa dia keluar tu masa yang tertentu uh, tak lebih daripada 3 hari 15 hari 15 malam tak kurang daripada Uh, tak kurang daripada sehari semalam lagi pulaknya secepat-cepat ah uh, maknanya perempuan sekurang umurnya 9 tahun. Ah uh, 9 tahun uh, maknanya kalau belum pada genap 9 tahun ah uh, darah yang keluar tu bukan dia darah haid. Tak dihukumkan pada syarat darah haid. Uh, walaupun diisi diisi doktor kata ni darah dah darah bulanan sekalipun maknanya tak panggil dar, pada syarak tak panggil kata darah haid sekali ha, tak panggil darah haid ha, tengoklah ha, lagi ke data tu bermula asal padanya ini dalil uh, asal dalil padanya pada haid itu ayat firman Allah taala yas wa yasalunaka anil mahidi uh, dan ditanyakan dikau, yang selagi ditanyakan akan dikau daripada Mahid. ha uh, ini artinya daripada hid. Dia uh, adalah ayat Al-Quran itu sebut katanya Allah Ta'ala tahu katanya uh, tak berapa lama uh, akan ditanyakan Nabi Muhammad tentang pasal hid. Dan khabar sahihaini uh, khabar yang diriwayat oleh dua sahabat Bukhari Muslim sebenda Nabi sallallahu alaihi wasallam hadza syai'un katabahu Allah ala banati adama. hadza syai'un katabahu Allah ala bani adama. ini Uh, ada ada apabila ada orang tanya nabi uh, nah pasal haid nabi jawabnya begini Ini, inilah, uh, darah hid ni lah, uh, uh, suatu yang diperdukan dia Allah Ta'ala. Uh, suatu yang telah diperdukan, mana sudah ditakdirkan oleh Allah. Uh, nah. Bukan, bukan takdir qada qadat ni kan. ha suatu yang telah difardu, di ditakdir mana disakat di, di aa, disakatkan keluar-keluarannya mana difardukan Allah mana disakat akan waktu keluarannya eh itulah mana waktu makhsusah tadi tu ia ni suatu, ini, ini mana hid ni, suatu, ini suatu darah yang telah ditakdirkan dia Allah. Ha, maknanya Allah Ta'ala dah menentu sakatan khodat dia, sakatan waktu dia. Allah Ta'ala dah menentu. Aa, umur tak kurang pada sembilan tahun. Lepas tu keluar tak kurang daripada sehari semalam. Aa, tak lebih pada lima belah hari lima belah malam. Ha, itu maknanya suatu perkara yang Allah Ta'ala dah menentukan kodar dia. Kodar masa keluar dia. Atas anak Adam yang perempuan. Uh, ha, atas makna Adam ialah uh, ha, maknanya atas manusia yang perempuan. Hmm. Bermula sekurang-kurang tahun masa hid. Uh, ha, dah. Bermula sekurang-kurang tahun. Hmm. Sekurang-kurang tahun masa hid. Perempuan. Itu. Maknanya sekurang-kurang masa boleh jadi ada datang hid. Begitu. Sekurang-kurang masa boleh jadi ada datang hi pada orang perempuan ha. sembilan tahun ha. sembilan tahun maknanya nak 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 cerita katanya kalau darah yang keluar pada dia tu belum sampai 9 tahun kita kata baru masuk 8 tahun baru masuk 8 tahun dah keluar darah ha, maka bukan darah haid bahkan dikata darah istihadah lepas tu darah tu bukan darah haid dia tak jadi balik dengan darah sebab orang perempuan setengah daripada alamat tanda kata dia jadi balinya ialah keluar haid. Maka kalau umur 8 tahun lebih-lebih, baru 8 tahun sebulan, 8 tahun dua bulan masalah, dah keluar darah. Maka darah yang keluar tu adalah darah istihadah, bukan darah haid. Maka tak wajib solat lagi. Nah, tak wajib solat lagi sebab dia belum belum balik lagi. Sebab darah tu darah bukan darah haid. Maka nak jadi balik tu keluar darah kalau darah istihadah aa, bukan dia tak jadi balik. Ah sembilan tahun komariyah. Ah tahun tu tahun komariyah. Ha, uh, maknanya kalau tahun Qamariyah tu itulah uh, mahram Muharram Safar. Uh, dia ada tahun Qamariyah, dia ada tahun Syamsiyah, uh, dia ada tahun Adadiyah. Uh, kalau Syamsiyah tu macam sekarang tu. Ha, uh, uh <coughs> kalau Adadiyah tu maknanya 30 hari sebulan. 30 hari sebulan. Uh, begitu. Ha, tapi dia kena sembilan tahun ni, sembilan tahun komariah. Ik, maknanya setahun-tahun tu ikut hisapan bulan. Ha, ikut hisapan jalanan bulan. Ha, kalau syamsiah tu mana bilangan setahun mengikut hisapan jalanan matahari. Uh, kalau anda dia ni tak payah tak tengok bulan, tak tengok matahari. 30 hari ke atas bulan. Ha, tak payah tengok takwim. Maknanya tak tak payah tengok tarikh lah. Ha, bilang 30 hari sebulan. 30 hari sebulan. Ha, Uh, tahun tu, Tahun Qamariyah. Eh. Uh, lepas tu, dia sebab tu, kita kena tanda lah. Uh, kita kena tanda berapa tarikh lahir dia. Ni. Apabila lahir uh, seorang anak, uh, kita kena tanda mengikut tarikh Islam Eh? Aa, bulan Muharram ke aa, Jam berapa aa, Berapa hari bulan aa, Kena tanda aa, Kena catat taruh aa, Kena catat aa, Jadi mananya jam berapa Hari bulan berapa Bulan mana Nak-nak tahu Sebab kalau kita catat mengikut bulan Masihi Maka boleh jadi dia lebih, dia lebih banyak Lebih lama daripada aa, Daripada bulan Qomariyah. Uh, sebab tu uh, kita nak tanda tu kalau nak catat tu saya eloknya catat kedua lah. Uh, <coughs> hmm. Ia ya, ni tahun Qomariyah, ia pelehatan bulan mana tahun yang kira mengikut hisapan jalanan bulan. Uh, pada takrib jua Ha, lepas tu sembilan tahun tu atas jalan pada takrib atas jalan lebih kurang. Ha, bukan kata sembilan tahun ngam-ngam tu tak. Ha, atas jalan lebih kurang. Kalau kurang tak sampai dekat walaupun kurang sedikit pun ialah tiada tahdid ha, dah. tiada tahdid maknanya sembilan tahun tak lebih tak kurang itu tahdid tahdid tu mana tak lebih tak kurang. Uh, tak lebih tak kurang. Uh, bukan begitu. Jadi mana sembilan tahun ni atas jalan lebih kurang. Dengan secara lebih kurang. Yang ni, ini, ini. Tafsir mana pada takrib. Yang ni jikalau sedikit kurang daripadanya daripada sembilan tahun. Uh, maka dinamakan hid dua Misalnya kalau mengikut isyak pun Komariah tu Mengikut yang dicatatnya Ada 10 hari lagi nak cukup Nak genap 9 8 tahun dah lebih 8 tahun dah lebih Tapi 9 Belum masuk Haa, 9 belum masuk Ada berapa hari lagi? Ada 10 hari lagi Keluar darah Keluar darah Maka ya dah tu hey. Tapi kena tengok pula Aa, kena tengok sekurang kurang dia pula tapi mana boleh jadi dah. Aa, boleh jadi apa dia? Boleh jadi darah hid dah tu. Ah dah. Lepas tu nanti tengok. Ah boleh sehari semalam ke tidak? Kalau tak boleh sehari semalam bukan dia lagi. Ah sebab darah hid dia tak kurang daripada sehari semalam. Kalau darah yang keluar kurang daripada sehari semalam bukan dia darah hid. Aa, hukum syaraknya begitu. Ah maknanya Walaupun dia si doktor katanya ni darah bulanan sekali pun tapi tak wajib solat. Ah sepagi dia keluar. Aa, keluar pagi petang habis. Ah maka bukan darah. Ah tengok. Jadi aa, masalahnya lebih kurang eh. aa, kita aa, tak tak sampai lagi 9 tahun. Uh, nah tak sampai lagi uh, kita katanya kalau contohnya kalau dia lahir tu 15 Muharram masalan pukul 8 pagi 15 Muharram nah uh, uh, pukul 8 pagi uh, kita katanya pukul 8 pagi ada uh, kita katanya pukul 6 pagi uh, ah 15 Muharram lepas tu kalau 5 hari itu dah, dah dah Maknanya uh, ada ada 10 hari lagi. Uh, nak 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 sampai. Maknanya sekarang 5 hari bulan Muharram. Nak nak cukup. Maknanya ada 10 hari lagi nak cukup 9 tahun. Nak genap 9 tahun. Uh, maka datang darah. Uh, maka ialah tu. Uh, darah hari uh, dah tu. Ha, Tapi nak hari ke tidak tu nanti tengok sekurang-kurang dia pula. Ha. Uh, ha, uh, tengok seperti umpamu jika melihat perempuan akan darah dulu daripada sempurna sembilan tahun dengan masa yang tiada lulus sekurang-kurang hari dan tohur seperti lima belah hari dan kurang lima, lima belah hari dan kurang mana lima belah hari artinya kurang daripada lima belah hari Uh, maka dihukumkan darah haid. Uh, dan jika lulus sekurang-kurang dan tuhur, maka tiada dihukumkan darah itu haid. Tetapi dihukum darah penyakit jua. Jadi dia gini. Dia kita maklum sekurang-kurang itu berapa? Sehari semalam. Lepas tu pula ni sekurang-kurang masa suci 15 hari 15 malam. Maknanya kalau kita capur dua tu sekurang-kurang hari semalam sekurang-kurang apa dia masa suci 15 hari 15 malam maknanya jadi 16 hari. 16 hari. Ha uh, dah. <tuh> hmm. Maka kalau kita katanya belum nak genap 9 tahun tu masa tak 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 lebih pada 15 hari. Ah uh, masa tak lebih daripada 15 hari. Contohnya kalau kita katanya cukup 9 genap 9 tahun tu di 15 Muharram. Mana kalau datang darah di di 2 Muharram ah ha, tu tak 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 lakah pada 15 kan ah ha, dua 2 dia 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 kalau kita katanya <coughs> kalau dia ah ha, kalau datang haid datang darah tu belum pada muha, bulan muharram bulan apa ah ha, belum pada bulan muharram bulan apa ha, jangan kata tak ada ah ha? ha, belum pada bulan muharram bulan apa Uh, jangan kata tak ada <coughs> hmm. belum pada bulan Muharram Dhul Hijjah uh, jangan kata tak ada <coughs> uh, <coughs> jadi kalau dia 25 Dhul Hijjah belum pada Muharram tu dah datang darah uh, bukan maka bukan darah ha, uh, nah. Uh, nanti kita ulang balik eh. uh, seperti Uh, jika melihat perempuan akan darah dulu daripada sempena sembilan tahun dengan masa yang tiada lulus sekurang so kurang, -kurang dan tohor. Ha, uh, kita akhir di situ dulu. InsyaAllah kita sama lagi. Ha, uh, seperti Wallahu'alam alhamdulillah wa ma'alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa ma'ala min al-salatu wa salamu ala ashrafil anbiya wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.